Sebab nama Allah menawar diri untuk tekan dia sebagai presiden. Saya membuat keputusan ini demi kepentingan UMNO sebagai sebuah perubahan politik nasional yang mendukung hasrat kebangsaan untuk menjunjung perpaduan kaum dan keharmonian ras sebagai keluarga dan ras negara. Sebagai sebuah parti politik kaya dengan pengalaman, saya yakin akan dapat memimpin UMNO untuk meneruskan tradisi tersebut. Di samping itu, saya bercadang untuk memastikan UMNO dapat memainkan peranan sebagai pembangkang setia bagi bertanggungjawab terhadap negara yang sedang mengorak langkah bersaja dunia sebagai sebuah negara. Pun begitu, sebagai pemimpin UMNO, saya akan terus menjaga dengan sepenuh hati akar umbi parti yang berasaskan kepada perjuangan melindungi budaya dan warisan Melayu yang cuba dipermudahkan oleh penjajah selepas Perang Dunia Kedua. Di sebaliknya, kami akan terus menghormati hakikat kepelbagaian kaum yang kita warisi untuk memastikan keharmonian kaum terjaga. Kami akan terus memupuk dan menjaga sifat liberal ini demi memastikan Malaysia dihormati sebagai contoh baik mengenai keharmonian kaum. Dalam pada itu, UMNO sensitif terhadap realiti politik pasca PRU14 dan sudah pasti akan menyesuaikan diri demi memastikan kami akan terus relevan. Bagi maksud ini, UMNO di bawah kepimpinan saya akan memuat perubahan, akan membuat perubahan penyesuaian di kalangan anggota. Tidak dapat dinafikan bahawa sebagai sebuah demokrasi, Malaysia kini telah mencapai tahap kematangan yang membanggakan. Kematangan politik ini memerlukan pemimpin matang. Itu juga halnya dengan UMNO. Sebagai pengamal politik aktif sejak menjadi ahli UMNO pada tahun 1962, tidaklah keterlaluan sekiranya saya katakan bahawa saya amat faham akan selok-belok politik kepartian dan politik di peringkat kebangsaan. Kepada saya, ini merupakan satu-satunya ujian sekiranya seseorang itu ingin menawar dirinya bagi tugas kepimpinan. Tagline yang saya dinasihat guna ialah ikhlaskan jiwa, mertabatkan maruah. Itu saja, terima kasih. Kalau ada apa-apa nak minta dijawab lah, satu dua yang Tan Sri, boleh tanya sikit. Tan Sri ada team up dengan pemimpin-pemimpin apa tak? Deputy siapa yang you prefer? Sekarang kita dua kan, Tok Mat dengan Anwar Musa. Ya, kita tak ada buat apa-apa pakatan. Semuanya team UMNO. Will UMNO work with MCA, MIC, and what is the future of PN? What do you think? Well, as far as I know, we are still members of Barisan Nasional.
and all of them are component party members. But we have not yet up to this point discussed with them the future. But what do you think should be the future? I think the future should be a stronger relationship of parties that have become our component parties so long as they are virtually beneficial to our structure. Tan Sri, if two UMNO members, you know, who are unsure about voting for Dato' Sri Zahid and voting for you, what would you say to them? You know, vote for me instead of Zahid. What would you say to an UMNO member? To an UMNO member who has to choose between Dato' Sri Zahid and you as president, what would you say? What? Vote for me. Why vote for you? The obvious thing will be vote for me. For my friends. Yeah. Correct. But why should they vote for you instead of Dato' Sri Zahid? Dato' Sri Zahid, you know, has been a deputy president. He's been there for a long time. People are demanding change. So you must bring about change. So I will remain part of Palisade National's strongest and effective vision in Parliament. Well, I've answered the question and I've read this statement of what you plan. We work with Twitter on the platforms that we think would be beneficial to the people. Itulah saya kata saya tak dapat hampir tersalah sehingga pemilihan ini selesai dijalankan dan saya mesti berhenti dengan kawan-kawan saya. Dunia kita mengamalkan dan praktis mana daya atas kita harap orang bawah ikut dan itulah malah setakat ini yang kita ubah seperti yang di asas UMNO dahulu iaitu kita nak dengar pandangan daripada bawah sebelum kita membuat keputusan kecuali benda itu mustahak untuk
teruskan segera dan dia tak ada cara yang kita perlu buat. Simple, how confident you are to win the unlock as well? How confident you are to win the unlock as well? That's why I'm here. You are quite confident. But it's up to the member to decide. Tansui, there is some talk saying that Zahid is offering the parliamentary opposition leader in exchange for you not to contest the party presidency. Is that true? I've not heard anything so far. Will you be UMNO, if you win, will you be will you be opposition leader in parliament? I think that's up to parliament. Okay. How many divisions do you have the support of as of now? Well, there are numerous supporters coming from all over the country. I cannot detail to you what are the divisions and how many altogether. But it seems to be rather spontaneous. Before I came down to meet with all of you just now, there were so many phone calls that were coming through. If you were to put a ballpark figure on it? 191? Meaning none are in support of Dato' Sri Najib, all are in support of you? Meaning all are in support of you and for Dato' Sri Najib? Well, I presume so. Saya tak tanya dia. Dia pun tak sahih. Okay. Right. Thank you very much. Boleh. Ah, ringan gambian ya. Okay, I need handphone jangan masuk tolong. Apa ya? Pegang. Thank you. Okay. Right.